Satu lagi antaran ke depan Orozco maukannya sentuhan ke dalam gawang sendiri Kemeriahan Liga Super musim depan dijangka merosot akibat masalah kewangan Itulah gambaran yang kini menghiasi kancah bola sepak tanah air terutamanya selepas pendedahan mengejut daripada pemangku Sultan Johor, Tunku Ismail Sultan Ibrahim baru-baru ini. Tunku Ismail atau lebih dikenali sebagai TMJ, menguatkan spekulasi bahawa dua kelab bersejarah Liga Malaysia iaitu Kedah Darul Aman FC dan Sri Pahang FC dijangka terkubur musim depan. Namun, pemilik Kedah FC, Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar tampil menafikan kenyataan tersebut sambil menjelaskan bahawa Kedah FC akan terus beraksi dan berjuang untuk kekal dalam saingan Liga Domestik. Liga Bola Sepak Malaysia atau MFL juga tidak menafikan beberapa kelab yang bertanding dalam saingan Liga Malaysia menghadapi masalah kewangan pada saingan musim 2024-25. Pemangku Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Muhammad Shazli Syed Muhammad bagaimanapun tidak menyebut mana-mana pasukan dan hanya mengharapkan kelab berkenaan akan menyelesaikan lesen kebangsaan hingga 30 April ini. Kita mengakui kelab-kelab ada masalah kewangan, namun begitu dalam tempoh sebulan ini, Sekretariat kerap berhubung dengan kelab untuk memastikan kelab-kelab dapat memenuhi dokumen-dokumen yang perlu dimuat naik dalam sistem pelesenan kelab, katanya ketika ditemui dalam majlis buka puasa bersama MFL di Hotel One World, Petaling Jaya, Selangor pada Selasa. Dengan tersebarnya khabar angin ini, ramai penyokong berpendapat sudah tiba masanya liga bola sepak Malaysia menjemput lebih banyak kelab luar negara untuk menyertai Liga Super musim depan. Cadangan itu disambut baik oleh Prof Madya Dr Zulakbal Abdul Karim yang melihatnya sebagai langkah positif dalam memajukan bola sepak tanah air. Saya rasa ini adalah perkara yang baik kerana ada beberapa pasukan seperti Kedah, Pahang dan Kelantan dikhabarkan tidak ada lagi musim depan. Oleh itu, Wajahlah kita menjemput pasukan-pasukan dari negara jiran untuk menyertai liga kita. Saya rasa mereka pun berminat untuk bermain di negara kita. Pasukan dari Singapura, Thailand, Vietnam, Indonesia dan Brunei boleh dijemput dan ada dari pasukan itu sebelum ini pun tidak pernah bermain di sini. Jadi ini adalah peluang baik, katanya. Zulakbal berkata, dengan kehadiran kelab dari luar negara corak permainan dan kualiti kelab tempatan akan berkembang dengan lebih baik. Mungkin sebelum ini ada negara tidak diberi peluang, namun, keadaan kini memerlukan kita untuk menjemput mereka dan jika perlu, kita boleh melakukannya tanpa masalah. Oleh itu, kita perlu menjadi lebih kuat. Apabila kita kuat, saingan dalam liga juga akan semakin sengit. Kelab-kelab kita yang terus kekal dalam liga perlu meningkatkan prestasi mereka. Secara tidak langsung, kehadiran mereka dan sokongan penyokong akan memberi peluang kepada kita untuk memperbaiki lagi prestasi liga dan persatuan. Inilah peluang besar untuk kita terus berkembang hujannya. Menurutnya lagi, kehadiran kelab dari luar dijangka memberikan impak positif dalam perkembangan liga untuk menjadikannya lebih berdaya saing. Saya fikir terdapat banyak aspek yang boleh memberi impak positif terutamanya dalam perkembangan teknologi dengan kehadiran kelab luar negara. Pertama, kita dapat melihat bagaimana kelab luar mengendalikan teknologi dan masalah yang mereka hadapi serta bagaimana mereka menguruskan pasukan. Sebagai contoh, JDT sendiri dahulu belajar daripada Buriram dalam usaha membina pasukan, jelasnya. Mengambil contoh pasukan yang berjaya mara ke suku akhir Liga Juara-Juara AFC Elite Buriram United, Zulakbal percaya aura yang dibawa oleh jago Thailand itu jika beraksi di tanah air akan membawa perubahan drastik kepada setiap kelab. Bayangkan jika Buriram masuk ke liga kita, kita dapat mempelajari banyak aspek daripada mereka termasuk teknologi, pengurusan, psikologi pemain, pemakanan dan sebagainya. Kehadiran kelab luar ini juga memberi peluang untuk kita memperbaiki permainan dan menarik minat penonton. Sebagai contoh, kita dapat belajar cara mereka menjadikan permainan lebih menarik dan dinamik berbanding permainan yang mungkin dirasakan terlalu perlahan dan membosankan pada awalnya. Dengan kehadiran mereka, kita dapat meningkatkan variasi permainan dan menjadikannya lebih menarik. Tambahnya, pemangku ketua pegawai eksekutif MFL Muhammad Shazli Syaid Muhammad juga ada menjelaskan bahawa kelab dari luar negara perlu membuat permohonan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia atau FAM sekiranya mahu menyertai Liga Malaysia. Perkara-perkara tersebut perlu melalui banyak proses untuk bermain di Liga Malaysia. Semestinya permohonan perlu melalui FAM atau AFC dan seterusnya ke FIFA untuk mendapat kelulusan bagi mana-mana kelab negara asing bermain di Liga Malaysia. Semestinya kita terbuka tapi kita perlu mengambil kira juga bila liga akan bermula bila dan bila pula liga-liga di negara tersebut berakhir katanya